Macam tu lah cara berdiri ya. Eh? Ah, cantik kan gitu kan? Handsome, macho, macho lah. Oh, macho. Ah, macam tu lah. Janganlah bongkok. Ah, terima kasih. Ah, ah. Ah. Straight tak cikgu tengok? Straight. Okay, orang perempuan. Saya teruskan cakap, orang perempuan bila berdiri, dia kena macam meleding sikit tau. Poster, poster. Ya, itu dia punya poster. Ha? Dia kena meleding sikit. Meleding? Kalau kamu belajar asas modeling, ya. Ya, itu yang dia ajar mula.